Assalamualaikum guys. Welcome to my channel. Sejom guys kita buat kuih sarang semut. Paling simple dan senang untuk korang ni kuih legend yang kena ada dekat rumah korang sarang semut ni. So jom kita buat yang cair di mulut. Confirm anti gagal punya guys. So jom kita buat simple sangat-sangat. Sarang semut coklat macam tu lah. Kita tabur coklat je. So jom. Jangan lupa subscribe dulu, share, like, komen dan tekan loceng bagi tak ketinggalan saya punya video. Okay. Okay guys, kita pakai buttercup yang baru punya, dia dah tak 250 gram, dia 227 gram macam tu. So, semua butter rasanya dah kurang gram dia. So, kita ambil resepi yang satu butter yang 227 gram ni, okay. So, kalau korang punya butter 220 gram or lebih sikit pun boleh kot, dah ambil resepi ni. Dia kurang sedikit je untuk butter tu, tak ada masalah, okay. So, saya pakai butter yang 227 gram. Yang butter ni pun dah sedap sangat-sangat guys. Korang boleh cuba. Okay. So, saya masukkan telur kuning. Grade A, 1 biji. Okay. Dan saya masukkan es vanila. 1 sudu makan. Dan saya masukkan gula kastar. Maaf kalau saya salah sebut. Saya masukkan 1/2 cawan. Saya ayakkan sebab ada ketulan. Kita tak nak ada bergumpal ketulan tu, takkan boleh larut. Sebab kita kacau hanya sebati saja, tak sampai kembang. Okey. So, pastikan butter korang tak keras dan tak terlampau cair. So masa korang nak pakai tu, korang keluarkanlah sekejap dulu sebelum korang nak pakai dalam 30 minit. Korang keluarkan dulu butter korang, okey. So gaulkan sebati saja. Dah sebati macam ni, kita dah boleh masuk tepung kita lah. Pastikan korang punya tu semua dah sebati dan kita masukkan tepung kastar. Satu cawan dulu saya masukkan. Tepung kastar kita masuk 2 cawan, okay. Masuk 1/1 dululah untuk gaul. Gaulkan lebih mudah. Okay, bila dah rata macam ni, saya akan masukkan lagi 1 cawan tepung kastar. Okay, bawah video ni nanti saya akan tulis dia punya bahan-bahan dia. Untuk korang, korang tengok ni dulu. Jangan skip. Takut saya pun terskip dekat bawah resepi saya ni. Sebab yang tulis orang lain. So, tu yang selalu tertinggal tulis bahan-bahan dekat bawah. So, better korang tonton kat sini. Lagi bagus. Lagi faham. Okay, janganlah sikit. Okay, nampak ketulan ni tak payah lamik. So, gaulkan dah rasa hati macam ni. Kita masukkan tepung gandum 1 cawan. Ayakkan juga. Okay, so kita gaulkan. Sebatikan dia. And then, dah sebati, last kita masukkan tepung jagung 1/2 cawan saja. Okay, saya tutup sikit. Okay, so kita gaulkan pakai tangan lah sebab dia dah mengeras. Kalau korang punya terlampau keras sangat-sangat, okay, macam, atau dia tak boleh nak jadi dough, korang bolehlah tambah 2 sudu margarine or butter korang, okay. 2 sudu makan. So nanti tester dia akan jadi lembut balik. Macam itulah. Okay, sebab takut korang punya cream butter yang tu tak sama dengan saya punya butter. Okay, so kita jadikan dia dough dulu. Okay, dah siap. So kita rehatkan dia 15 minit. Okay, tutuplah. Bagi dia tak keras. Nanti kalau dia kena angin, dia keras. So, kita tutuplah. Okey, bila dah 15 minit, bolehlah sagat. Ikutlah besar sagat mana korang nak sagat. Tak ada masalah. Mainkanlah tangan korang dengan tepung untuk elakkan dia melekat ke atau senang korang nak pegang. Okey? So, korang sagatlah macam ni. Tester dia. Sagatlah semua dulu, baru korang letak dalam cup. Okey? So, ni saya pakai sagat yang sedang. So, dia punya sarang semut tu nampak lebih cantik lah.
Saya taburkan coklat. Okay, ikut korang nak tabur yang hiasan warna-warna ni pun tak ada masalah. Tapi ni saya buat sarang semut coklat. So, saya taburkan dulu. Dan saya baru kau letak dalam cup. And then nanti saya akan tabur juga belah atas. Okay, letak dalam cup sini. Pakai garfu ke okay, nak ambil dia. Kalau pakai sudu takut nanti dia dah dia tak cantik lah. Bila pakai garpu, kita ambil pakai garpu ni dia punya sarang tu masih lagi elok dan cantik. Tak mudah patah dan masih cantik lah, kekal cantik. Okey, nampak tak? Okey. So saya akan buatkan semua ni. Saya letak dalam cup. Kalau nak pakai cup hitam pun boleh, tak ada masalah. Cup yang saya pakai tu besar sikit, cup hitam ni kecil. So bila dah macam tu, saya taburkanlah lagi dekat atas. And then kita panaskan oven dulu dan baru kita bakar. Suhu 150 darjah Celsius selama 20 minit. Okey. So sebelum korang bakar, korang biarkan sekejap dalam 1 jam macam tu, bagi dia kena angin, bagi dia keras sekejap baru korang bakar. Baru cantik sarang semut korang tu. Tak nampak sarang semut yang teratur gitu. Sebelum bakar, reakkan sekejap 1 jam dan baru bakar. Okey, ikut suhu korang punya oven. Okey, ini dia dah siap. So, tunggu dia sejuk baru korang alihkan. Sebab masa dia panas, dia agak rapuh. Okey, ni cair di mulut guys. Selamat mencuba. Jangan lupa subscribe, share, like, komen dulu. Okey, bye. Kita jumpa next video. Assalamualaikum.